Hai. Okay, saya Ilah bin Mohsin, manager untuk One Cycling Industry. So, kali ni kita nak bercerita tentang kita ke Shalom Education Center for Myanmar Refugees. Okay, di Berjaya Times Square, belakang Berjaya Times Square kat situ. Okay, so baru-baru ni tim One Cycling Industry, tim kita dengan Jason Walker, iaitu seorang ahli One Cycling Club, Club Basikal Kedai One Cycling Industry. Kita pergi kat sana, so kita punya donation kali ni kita collect RM10 daripada setiap pembelian jersey One Cycling Club, jersey rasmi kedai tu. Okay, so kita berjaya kumpulkan sebanyak RM1,000, so kita donate kepada Shalom House ni. Okay, so Shalom House ni sebenarnya dia bagi tempat tinggal untuk kanak-kanak refugee Myanmar yang tak ada mak bapak ni. Okay, so dia bagi education, tempat tinggal, lepas tu nanti makan minum. So bila sampai certain period of budak-budak ni dah umur pun, nanti dia kena keluar jugalah dari Malaysia. So disebabkan One Cycling Club ni adalah satu club yang non-profit organisation, maksudnya kita tak ambil untung pun club ni. So kita buat kerja charity, so kita bagi sumbangan kita kepada semua lapisan masyarakat, agama. Kita berbilang kaum, berbilang mangsa. So kita pergi kat tempat-tempat dia orang memang agak kurang dari segi fasiliti kat sana. So kita harap sedikit sebanyak dapat tolong lebih, kita dapat taraf hidup yang lebih baik. Walaupun dia orang ni bukan warga negara Malaysia, bukan let's say bukan agama sesama Islam ke apa, tapi sebab kita sesama manusia, so kita buat charity ikhlas untuk nak tolong sesama manusia lah. So kita nak tunjuk kepada kita ni bukan sahaja kedai basikal, bukan sekadar kelab basikal. Kita pun mampu untuk tolong semua masyarakat kat luar, sedaya mana yang kita mampu lah. So hopefully in future kita mampu tolong lebih banyak pihak. So kepada sesiapa yang berminat nak join kita dalam usaha murni ni, just boleh datang ke OCI, beli jersey OCC, merchandise OCC yang akan datang, supaya in future kita boleh pergi kepada next charity house, yang mana kita akan release nantilah. InsyaAllah kita akan buat setahun sekali.